itu bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Dari sudut peruntukan undang-undang sudah ada jaminan, sudah ada kedudukan yang istimewa. Kaum Melayu Malaysia kali ini berusaha membangkitkan kembali bahasa Melayu yang sempat mengalami penurunan jumlah penutur. Bahasa Melayu memiliki penurunan jumlah penutur akibat banyaknya etnis asing yang berada di Malaysia. Jumlah orang yang memilih untuk belajar bahasa Melayu telah menurun dalam beberapa puluh tahun terakhir. Hal ini dapat disebabkan dalam beberapa faktor seperti pengaruh dunia global dan teknologi yang mengguncang kepentingan belajar bahasa lokal, yaitu bahasa Melayu, serta kurangnya dukungan dan promosi terhadap bahasa Melayu di beberapa negara di Asia Tenggara. Namun, pentingnya bagi Malaysia untuk mempertahankan bahasa dan budaya Melayu, jika tak ingin kehilangan bahasa Melayu di masa yang akan datang. Lalu, bahasa Melayu harus bagaimana? Bahasa Melayu harus dipelihara dan dikembangkan oleh orang Melayu itu sendiri, sehingga dapat menjadi bahasa yang lebih maju dan relevan dalam perkembangan zaman. Hal yang perlu diperhatikan dalam mengembangkan bahasa Melayu. Bahasa Melayu harus memiliki standar yang tinggi, sehingga dapat digunakan sebagai bahasa resmi atau sebagai bahasa ilmiah. Peningkatan standar dapat dilakukan dalam menyempurnakan tata bahasa, dan menyederhanakan kosakata. Inilah yang tidak dilakukan oleh penduduk ujung Medini selama puluhan tahun silam. Bahasa Melayu harus dipenuhi dengan kosakata yang luas dan bervariasi, agar dapat mengungkapkan konsep yang komplit. Penggunaan bahasa Melayu yang kaya akan memperlihatkan keberadaan nilai-nilai budaya lokal yang kuat, memberikan keunikan yang khas pada bahasa tersebut. Penggunaan bahasa Melayu dalam berbagai bidang selama ini dirubah sebagian ke dalam bahasa Inggris. Penduduk Melayu sadar akan hal itu. Namun, mereka lebih memprioritaskan bahasa Inggris dalam kehidupan, maupun berpidato dalam keadaan resmi. Situasi inilah yang menyebabkan bahasa Melayu menjadi bahasa yang tidak diutamakan di negeri Malaysia. Lalu, bahasa Melayu yang mana yang akan dimartabatkan? Sedangkan di Malaysia sendiri, bahasa Melayu sedang mengalami ketidakpastian sebagai bahasa resmi Malaysia. Terdapat berbagai alasan mengapa bahasa Melayu mulai memudar, di antaranya globalisasi. Bahasa Inggris telah menjadi bahasa internasional, yang digunakan di banyak sektor termasuk bisnis, pendidikan dan lain-lain. Sehingga banyak kaum Melayu Malaysia menggunakan bahasa Inggris ketimbang bahasa Melayu. Pengaruh bahasa asing inilah yang diperkenalkan di Malaysia, sehingga bahasa Melayu menjadi tidak populer di negerinya sendiri. Negeri Malaysia memang dikenal dengan sebutan Melayu. Namun Melayu Malaysia juga merupakan sebagian diaspora Indonesia. Hal ini terbukti, ketika beberapa pejuang dari suku Bugis, Maluku, dan beberapa kerajaan di Sumatera yang ikut melawan penjajah di zaman penjajahan dahulu. Sekarang mari kita simak, jika bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan Malaysia. Masukkan dalam perlembagaan kita, iaitu bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Dari sudut peruntukan undang-undang sudah ada jaminan, sudah ada kedudukan yang istimewa, tetapi isunya dari sudut kualiti pada hari ini bagaimana. Jadi kita lihat pada hari ini dengan polisi baru Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk memperkukuhkan bahasa Melayu dari sudut amalan rasmi, dan juga kenyataan daripada Tan Sri Ketua Sosial Negara kita. Saya yakin walaupun kita lihat bahasa Melayu sekian lama agak pudar, apabila tumpuan diberikan untuk memperkasakan bahasa Inggeris, kini kita lihat ada nafasnya. Walaupun terdapat halangan apabila ada pihak tertentu yang cuba memperlihatkan pengukuhan bahasa Melayu ini adalah satu usaha untuk merendahkan ataupun menyebabkan bahasa Inggeris tidak lagi dipandang sebagai bahasa yang penting dalam perniagaan atau hubungan antarabangsa. Pada pandangan saya, sikap inilah yang menjadikan kualiti dari sudut amalan bahasa kita sendiri ini dalam persimpangan. Kerana pada pandangan saya, isu bahasa ni adalah isu kemahiran. Kalau seorang tu boleh menguasai bahasa Melayu, secara automatik
dia juga akan punya kemahiran untuk berbahasa Inggeris, berbahasa Arab dan lain bahasa. Sebab tu kita tengok bukan satu perkara yang pelik lah, yang mustahil. Seorang tu boleh bahasa 9 bahasa, 11 bahasa. Dan kita lihat pada Laksmana Hang Tuah pun, beliau mempunyai keupayaan, penguasaan dalam banyak bahasa. Jadi saya lihat di sinilah, walaupun kita sekian lama kita lihat cabaran kepada bahasa Melayu kita, sehingga saya dimaklumkan di immigration kan, ada warga negara Malaysia yang tidak boleh berbahasa Melayu, sedangkan mereka ini warga negara Malaysia. Jadi pastinya satu perkara yang kita patut lihat, ini satu ancaman kepada kelestarian negara bangsa kita. Jadi sebab itulah apabila Yang Berhormat Perdana Menteri ingin memperkasakan amalan bahasa Melayu, termasuklah untuk memperkasakan fungsi Dewan Bahasa Pusaka, satu perkara yang kita perlu sambut baik. Apa yang perlu kita lakukan ialah bagaimana kita mengupayakan kaedah pembelajaran sama ada bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris. Bukannya kita lihat usaha untuk mengembalikan keagungan bahasa Melayu itu sebagai satu tindakan yang boleh melemahkan bahasa Inggeris. Kerana bahasa Melayu itu sendiri bahasa ilmu. Bahasa Melayu itu merupakan lingua franca. Dan kita lihat bagaimana Barat mengambil khazanah Melayu balik ke negara mereka, dan mereka menjadikan khazanah Melayu sebahagian daripada Oriental Studies. Di Fakulti Pengajian Oriental bahagian Timur. Kenapa? Kerana kita bahasa ilmu. Dalam hal ini, Malaysia perlu membangkitkan keinginan masyarakat Melayu untuk menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa utama dalam kondisi apapun. Bahasa Melayu juga harus mendapat perhatian dibanding bahasa-bahasa asing yang ada di Malaysia. Jika sudah begitu, maka bahasa Melayu bisa dianggap sebagai bahasa ilmu di negeri Melayu sendiri. Terima kasih sudah menonton video ini. Sampai jumpa lagi.